Ini kawasan yang dia katakan ada bot terdampar. Live pagi ni. Petang ni pukul 6.12. Ni dekat Beserah. Dekat kampung, tak ingat kampung ni, kampung baru Beserah. Asalnya tongkang dulu. Ni bot nak tarik tongkang, tapi dia pun terdampar. Apa cerita? Ramai bah, ramai. Oh, tiket kat sini pun boleh ni. Kat Beserah. Asalnya nak angkat tongkang, dia sendiri terdampar. Ramai bah. Buka kaunter ni dapat bayar RM1 pun okey. Ingat tak ramai. SOP ke laut ni. Tengok gaya ni start teruh ni. Start teruh. Dia tengah mengangkat. Mana cerita boleh sampai sini kan? Tahu mana cerita bang. Dia memang asal nak angkat tu. Dia asal nak tarik dulu biji. Lepas tu ni terhanyut. Dia tak kena pagi tadi pukul 3 pagi. Oh, 3 pagi terhanyut bawah sini. Ni start terus tu. Lekat terus situ tak? Tak ada mendak apa tu. Oh, mendak dah. Pakai tangga tu bang. Itulah kata pelik tu. Kenapa lagi? Dia yang nak ngaku benda tu, dia pula jadi. Tik dulu, tengah live ni. Live? Ya betul. Kena panggil kapal lain pula. Ya, awak nak pegang? Bagi besar pula. Nak pegang? Korang ni tengah rakas, semua orang tengah tengok ni. Seorang je tengok. Janganlah. Ada seorang tengok ni kak sekarang.